Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan diangkat sebagai tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Perkara itu diumumkan oleh Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil. Menurut Fahmi, pemilihan tema tersebut dibangunkan menerusi kerjasama strategik dan kesepakatan pasukan panel pemikir terdiri daripada 16 pakar dalam pelbagai bidang. Fahmi berkata tema itu juga mendasari tekad serta komitmen pemimpin bersama rakyat sebagai sebuah negara bangsa yang memiliki semangat perpaduan yang tinggi, bersatu padu serta kehidupan yang aman dan sejahtera. Tema ini turut didokong dengan konsep Malaysia Madani sebagai kunci utama bagi memastikan rakyat mengecapi segala bentuk kemajuan serta kemodenan yang berteraskan kemampanan budaya bangsa, berdaya cipta, keyakinan, kesejahteraan, hormat menghormati dan ihsan. Seiring dengan aspirasi tersebut, logo Malaysia Madani menjadi logo rasmi sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Pemilihan logo Malaysia Madani berteraskan kepada reka bentuk logo yang unik dan simbolik dengan tangan yang sedang diangkat untuk melafazkan ikrar rukun negara. Logo itu juga mengandungi warna asas Jalur Gemilang selaras dengan jati diri serta semangat patriotik rakyat Malaysia yang berbilang bangsa hidup dalam keharmonian, sehati dan sejiwa. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran tema dan logo Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023 pada Sabtu. Dalam sidang media selepas majlis pelancaran selesai, Fahmi berkata sambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos tahun ini akan diadakan di Putrajaya, manakala sambutan Hari Malaysia pula akan diadakan di Kuching pada 16 September.